Three, two, one, go. Right six. Right five opens, 160. Left five plus, 260. Caution, right 2, 40. Left 6, 120. Right 6, 120. Left 6, 150. Caution, right 5 tightens into left 3 and right 6, 160. Left 6, 60. Right 5 plus, 60. Left 6 tightens, 70. Caution, left 3 plus, 50. Right 6 plus, 60. Six plus, very long, 100. Right 6, 80. Caution, right 2 and left 6, 200. Caution, left 2, 70. Left 6 long, 50. Crest, 150. Right 6 plus, 70. Right 6, 200. Right 5 plus, 150. Caution, kink, left right through junction, rough, 200. Left 6 tightens and right 6 70. Caution, left 3 at junction 200. Right 6 plus 50. Caution, left 3 at junction 120. Six long, tightens, 60. Caution, right 3 plus at junction, 80.